tak boleh. Hai, Assalamualaikum guys. So hari ni aku nak unboxing keyboard baru aku baru beli Royal Clutch RK71. So aku beli color white, backlight dia RGB. So acah sikit BBNU pakai RGB. So and then switch dia aku beli red switch, tapi bukan cherry mix lah, sebab tu dia murah. Aku beli dalam RM175 sekali post test. And then aku beli KitKat juga dekat 2 KitKat. Instagram dia nanti aku share, murah. 3-way color aku dapat dalam 120. So let's go. Jom kita tengok apa ada dalam ni. Okay, sekarang aku nak beza red switch murah dengan red switch mahal. So ni sama dia. Ni red cherry mix punya red switch. Okay, now tiba masa untuk kita tukar color dia dengan yang ni atau yang ni. So tunggu jap, bagi aku tukar dulu.
Like give me what I'm at the marble exit. Like it, love it, damaran. Take it, own it, ubata. We're so famous, sujushite. 에르난테 이란다. Shut it, save it, 수수네. Show up, 지키, 니 yeah. Knowing you want all this woman. 하지마, 아뜸이 yeah. 마와리가 다시 땐 of you with me. 도모다치가 saying you might commit it. Rolling at anybody, 가와리가 나이. All of the body, 아니 풀레테 이. You're the rest of my Okay guys, so ni final look keyboard aku. So aku buka lampu sikit, so boleh tengok. Cantik tak? Cantik. So ni RK71. So kalau korang rasa nak cari keyboard mechanical murah and then cantik tapi performance dia aku tak tahu macam mana sebab aku tak pakai lagi. So ni worth it untuk TKL. It's not TKL lah, dia macam 71 TKL 87. And then satu lagi dia ada keluar 104 dengan 60 tu lagi kecil daripada ni. So bagi aku yang ni cukup untuk buat kerja kat office, bukan main game. Sebab aku pakai KBC. Then thanks for watching. Maybe sampah sikit aku punya video kali ni sebab aku malas nak buat. Tapi kalau nak tengok nak tanya apa, tanya je, aku boleh jawab. Thank you. Bye.